Sejak kecil lagi, aku bercita-cita untuk mengembara dan melihat dunia ini. Bagiku, hidup tanpa keluar dan melihat keindahan dunia ciptaan Tuhan ini adalah hidup yang sia-sia. Sebelum ni ada ramai orang yang tanya saya macam mana saya filmkan dokumentari travelog saya ni secara solo, dan ada juga yang bertanya berapa ramai kru yang saya bawa untuk filmkan pengembaraan berbasikal saya ni. So dalam video hari ni saya akan lari topik sikit pasal travelling. Saya cuma akan explain macam mana saya buat filming secara solo, dan saya akan cuba explain saya punya filming teknik tanpa menggunakan apa-apa videografi punya term, supaya orang biasa yang bukan dalam bidang video pun boleh faham apa yang saya cakap ni. Walaupun saya akan explain sedikit tentang benda-benda yang technical semua ni. Okay, first saya nak cerita sikit kenapa saya buat filming secara solo tanpa menggunakan kru. Ada dua sebab. Sebab yang pertama adalah sama juga sebab dia kenapa saya mengembara menggunakan basikal. Kalau korang pernah tengok video saya yang awal-awal dulu, saya mengembara pakai basikal sebenarnya adalah pasal saya tak ada duit. Tapi bila dah lama-lama saya travel dengan basikal tu, saya dah rasa macam cycling ni is the best way to see the world. Dan benda yang sama juga saya rasa dengan filming secara solo ni. Saya buat filming secara solo tanpa bawa mana-mana kru pasal sebenarnya saya memang tak ada duit. So saya memang tak mampu nak bawa kru yang saya rasa mungkin saya akan spend beratus-ratus ribu kalau nak bawa kru. Especially saya travel masa tu dekat Iceland, bukan dekat China, dan Iceland ni memang country yang betul-betul mahal dia punya spending. Satu lagi sebab kenapa saya filming secara solo adalah saya sebenarnya memang betul-betul nak travel. Jadi bila saya pergi ke Iceland tu, saya punya niat adalah untuk travelling, bukanlah untuk membuat filem. Travelling adalah saya punya first priority. Second priority saya barulah buat filming. Bagi saya filming secara solo ni, kalau nak dibandingkan dengan bawa kru, dia ada advantage dan disadvantage dia. Disadvantage dia adalah saya perlukan masa yang lama. Kalau saya bawa kru, mungkin filming tu mengambil masa dalam 2 ataupun 3 minggu je. Kurang daripada sebulan saya dah boleh shoot untuk semua 13 episod half an hour show. Tapi masa tu saya memang betul-betul travel. Jadi saya punya travel punya journey ni selalunya mengambil masa antara 9 hingga ke 15 bulan. So masa saya buat filming secara solo dalam journey saya yang dekat Arctic tu, saya travel dekat Arctic tu dalam masa 11 bulan. Dan selalunya kalau macam normal production team, saya rasa mungkin kalau diorang buat post production, maknanya diorang buat editing semua ni, mengambil masa cuma lebih kurang sebulan. Tapi disebabkan saya buat semua benda seorang, saya buat editing semua seorang-seorang, saya mengambil masa lebih kurang 3 bulan untuk siapkan editingnya. So saya mengambil masa lebih kurang setahun untuk siapkan satu season dokumentari saya tu. Dan lagi satu disadvantage disebabkan saya filming seorang-seorang ni adalah saya tak ada creative shot. Saya punya shot semuanya static, semuanya saya letak kamera dekat atas tripod. Saya tak ada shot yang ada banyak movement. Shot saya semuanya static, kadang-kadang boleh nampak boring, dan saya tak ada close up macam mata saya tengah blinking dan apa-apa lagi close up punya creative shot. Dan satu lagi disebabkan saya memang betul-betul penat. Bila saya travel pun saya dah penat, lepas tu saya nak filmkan diri saya tu lagi. Jadi saya perlukan motivation yang betul-betul tinggi. Tapi advantage saya buat filming secara solo ni adalah saya punya travelog tu adalah travelog yang sebenar. Cerita tu adalah cerita yang sebenar, cerita yang authentic, bukan scripted, bukan planning, tak ada storyboard, tapi saya buat guerrilla style filming dan cerita saya tu semuanya real. Dan the biggest advantage filming seorang-seorang ni, orang lokal senang terima saya. Ramai orang-orang lokal ni bila dia tengok saya travel seorang-seorang, diorang selalunya akan ajak saya datang rumah diorang, minum dekat rumah diorang, dan ada juga yang ajak saya tidur dekat rumah diorang. Benda ni berlaku dekat saya kat mana-mana je saya pergi, bukan setakat dekat Asia tapi dekat Europe juga. Ada yang pernah saya duduk rumah orang tu sampai 2 minggu, dan saya senang rapat dengan orang lokal ni. Bila diorang dah rapat dengan saya, diorang rasa selesa bila saya keluarkan kamera dan saya boleh filmkan kehidupan harian diorang ni semua. So disebabkan saya seorang-seorang, saya datang dengan cara yang paling humble sekali, iaitu dengan sebuah basikal. So saya ni tak nampak threatening, dan kadang-kadang diorang ni pun kesian tengok saya tidur dekat dalam hutan semua ni. So diorang banyak offer saya untuk tinggal rumah diorang, diorang masak untuk saya. So connection tu jadi betul-betul kuat, dan saya takkan dapat pengalaman macam ni kalau saya datang dengan kru. Katakanlah bila saya datang dengan filem kru 3-4 orang, orang-orang lokal, orang-orang kampung ni semua, dia akan rasa macam sedikit threatening. Dia rasa macam tak selamat bila ada dalam 4-5 orang stranger datang rumah diorang, tidur dekat rumah diorang semua ni. So bagi saya benda tu make a big difference daripada segi penceritaan, daripada segi pengalaman masa saya travel tu. So sekarang saya nak tunjuk sedikit footage macam mana saya filmkan diri saya mengayuh basikal seorang-seorang.
Dan seperti biasa, aku akan berhenti ke tempat-tempat yang tertentu untuk merekodkan video pengembaraanku. So macam itulah cara saya buat filming sorang-sorang. Memang actually penat disebabkan saya kena set up kamera, saya kena start kayuh beberapa meter, patah balik. Lepas tu saya kena datang balik, saya kena check balik, tengok kamera tu, tengok shot semua tu okey ke tak. Bila saya dah make sure everything okey, composition semua okey, barulah saya boleh teruskan lagi perjalanan saya. Satu kelemahan saya ni adalah saya ni kurang daripada segi preparation. Masa trip saya pergi Iceland tu, saya punya preparation cuma lebih kepada filming dan saya tak prepare sangat saya punya adventure pada masa tu. Masa saya travel dekat Iceland, saya beli satu tent yang baru, yang ringan dengan yang kecil. Tapi saya tak pernah guna tent tu, saya tak pernah buka pun sejak saya beli tent tu. So masa first day saya nak camping tu, barulah saya buka tent tu. Dan masa saya buka tent tu halfway, saya macam terpinga-pinga. Macam mana saya nak pasang tent ni? Nasib baik dalam tent tu ada instruction. So masa pasang tent tu dah buka halfway, barulah saya nak baca instruction macam mana nak pasang tent tu. Dan benda ni sama juga dengan yang lain-lain. Sebelum saya pergi ke Iceland dulu, saya sebenarnya tengok map Iceland tu sekali je. Lepas tu saya tak buka-buka lagi. Sampailah saya dah sampai dekat Reykjavik tu, barulah saya study map Iceland tu betul-betul. Barulah masa tu saya study berapa jauh distance between town untuk saya dapatkan bekalan makanan semua tu. Masa dekat Reykjavik tu sendirilah saya baru start mengatur strategi macam mana nak kayuh pusing satu Iceland tu. Okay, so berbalik kepada filming, walaupun pada masa tu saya sorang-sorang, walaupun kamera pada masa tu static, tak ada movement, saya tak ada creative shot semua ni, saya cuba untuk buat audience percaya yang actually ada ramai camera crew tengah filmkan saya. So masa tu saya kena rajin, saya kena buat sebanyak shot yang possible, saya kena dapatkan banyak camera angle supaya orang ingat ada ramai camera crew tengah filmkan saya pada masa tu. Okay, sebagai contoh, saya tunjuk scene masa the first night saya camping dekat Iceland. Shot saya semua static pasal kamera dekat atas tripod. So saya pakai wide angle lens untuk nampak the whole landscape masa saya tengah camping tu. Lepas tu saya buat satu shot, konon-kononnya saya nak tidur dalam few seconds. Okay, ini shot the next morning. Saya nak shoot, saya tengah prepare breakfast. So saya still lagi pakai wide angle lens pasal saya nak nampak view dekat campsite saya tu. Dan saya nak shoot close up saya tengah makan. So ni yang saya test dulu. Saya nak tengok saya betul-betul masuk dalam framing kamera ke tak. Okay, bila saya dah tahu saya dah masuk dalam frame, barulah saya shoot lagi sekali. Saya makan sikit, kunyah few times dalam 10-15 saat macam tu. Lepas tu saya stop. Saya alihkan kamera untuk tukar angle, biar angle tu nampak macam banyak sikit. So nampaklah macam konon-kononnya ada a few cameraman tengah shoot saya tengah makan. Walaupun actually saya sorang-sorang je pada masa tu. Satu lagi shot daripada celah-celah rumput tu. So saya letak kamera dekat rumput tu. Ambil balik roti yang saya makan tak habis-habis daripada tadi tu. Saya sambung makan, kunyah lagi sikit dalam 10-15 saat macam tu. Ambil balik kamera. Fikir lagi mana saya nak halakan kamera saya. So this time saya buat daripada belakang. So viewer boleh lihat apa yang saya tengah pandang masa saya tengah makan roti tu. Masa saya tengah minum kopi tu. Bila saya dah siap semua shot tu, masa editing, saya akan buat dulu skrip saya tu siap-siap supaya saya tahu berapa lama duration narration saya tu. Lepas tu barulah saya masukkan footage daripada scene camping saya tu together dengan music yang dikompos oleh komposer saya. Sejak aku mula berbasikal dari lapangan terbang antarabangsa di Keflavik beberapa hari sebelumnya, aku tidak pernah melihat waktu malam di sini.
dan aku tidak dapat membezakan antara siang dan malam. Aku terpaksa membiasakan diriku untuk tidur dalam keadaan yang terang. Matahari tidak terbenam di musim panas di benua Arktik selama beberapa minggu lamanya. Video ini dirakamkan pada tepat jam 12 malam di bumi Arktik. Matahari masih kelihatan di tengah malam seperti di waktu senja. Dan fenomena ini dikenali sebagai Midnight Sun. Okey, satu tip, katakan kita nak include shot kita berada dalam satu-satu landscape tu. Katakanlah shot kita tengah mengamati satu-satu landscape tu, kita tengah either diri ataupun kita tengah duduk. Try tunjukkan sekali shot landscape tu, tak kisahlah static ke ataupun moving ke. Dan kita boleh pairkan dua shot ni nanti masa dekat dalam editing supaya audience tahu apa yang kita tengah pandang tu. Macam shot ni, main shot dia adalah framing saya dengan basikal dengan background landscape tu. Dan saya pairkan dengan shot macam ni dekat tempat yang sama supaya audience boleh tengok apa yang saya tengah tengok pada masa saya tengah duduk dekat tepi basikal tu. Sama juga macam shot ni. Main shot dia adalah framing saya tengah diri ke atas batu sambil pandang landscape. So saya pairkan sekali shot ni dengan movement dia sekali untuk tunjukkan dekat audience apa yang saya tengah pandang pada masa tu. Kerana bagi saya dia nampak macam lagi complete. Okey, ini pula scene masa saya camping. Saya mulakan dengan tunjuk the whole landscape tu. Konon-kononnya macam mata saya sendiri tengah pandang area untuk saya nak pacak tent tu. So macam ni lah behind the scene dia. Saya pacak kamera. Lepas tu saya pergi dekat basikal, tolak basikal for a few meters, letak balik basikal tu. Lepas tu saya halakan kamera saya dekat tempat yang lain, pergi balik dekat basikal, tolak basikal untuk beberapa saat, tukar lagi angle, pergi balik dekat basikal. Tapi masa tu basikal saya dah berat sangat, so saya alihkan bag-bag yang berat ni semua dulu. Lepas tu barulah saya tolak basikal saya. Lepas tu saya akan buat a few post. Tak ada skrip, tak ada apa, tapi apa-apa idea yang datang saya shoot je. Okey, itu saja untuk video saya kali ini. Saya akan share lagi banyak dalam video saya yang depan nanti, lagi few more days. So kita jumpa lagi few more days. Terima kasih. Aku sanggup meninggalkan segala-galanya di tanah airku semata-mata untuk mengejar impianku itu. Aku cuba hidup sebagai seorang nomad. Aku ingin merasa cara hidup orang-orang di zaman silam. Aku inginkan kelainan di dalam hidupku dan mencari pengalaman sebanyak yang mungkin selagi aku masih hidup.